Sebenarnya saya bercadang nak jumpa dengan atuk awak tu, tapi kalau awak izinkanlah. Kenapa tiba-tiba awak nak jumpa atuk saya? Rindu. Apa kata kita tanya atuk? Boleh kan? Tanya. Atuk yang... Halo. Assalamualaikum, Tok. Waalaikumsalam. Ya, saya. Ah. Siapa yang bercakap tu? Oh, Haikal. Nama kau, Tok? Ah, saya tengah makan tengah hari ni dengan Diana. Ah, dia ada tak sih sebenarnya? Baik, Tok, sekejap. Ah. Assalamualaikum, Tok. Atuk sihat? Atuk, dia nak beritahu ni. Hari Sabtu ni, dia nak bercadang nak balik kampung jumpa Atuk dengan Nenek. Baguslah tu, Diana. Atuk dengan Nenek akan tunggu. Tapi ingat tau, pandu kereta tu jangan laju-laju. Biar lambat, asalkan selamat. Atuk kena puju. Risaulah kalau apa-apa terjadi nanti. Tapi Atuk jangan terpanjat pula. Kali ni dia nak balik kampung dengan Haikal. Dengan Haikal? Dia nak acar-acar tu, eh? Iya, tu dia nak cakap main-main. Haikal yang berhajat sangat nak jumpa Atuk dengan Nenek kat kampung. Boleh ke, Tok? Apa pula tak boleh? Boleh. Atuk lagi suka.